Dạ, đợi chúng có. Dạ. Headshot. Double kill. Excellent. Đi luôn mà chín đi chứ. Giang đập bại. Giang khi ta bị ta đi xuống đại ta đi. Ôi tôi tên bảo ơi. Quên được. Ta đã tụi xin vô đâu vô đâu. Nó chết tua. Bây giờ mới dễ rồi. À ba nha. Rolling to the spot. Jelinya siapa? Apa ya? Lỡ chào mất nhá. À fire in the hole.
Oi! Lepas pam. Gila apa? Lupa lah itu yang tak kaya. Teruk on lah. Cekit kan. Ini kok sekali-sekali pun. I don't know. Send me your location list. Focus. Kadang dia bayar, masa dia tak boleh. Dia hilang. I pun lapar, I pun tak makan lagi. You makan ke belum? Hello? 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 Oh, ada. Makan ke belum? Belum. Aku tak makan lagi. Chat, bangang! Baling bom melantun bawah apa? Oh, tengah in-game ke? Betul tak tengah bawah? Alah, saya nak... Ha? Sekejap. I don't need nothing else about you. Paling kau gila. Budak ni tak nak point. Budak ni tak nak point. Eh, pasal tembak. Tadi. Excellent. Mabuk lah. Ultra kill. Send me your location list. Focus on communication. I got nothing else but you. Telephone.
Communication failed. Sama je pula. Sama je dengan dekat ni. Sama je. Sama je. Nothing different. Just save. Name. Bangka. Alap. Kanjak. Oi, belakang kau! Bongok betul aku sniper. Headshot.